Kemudian Nabi SAW menyatakan lagi betapa setahun akan menjadi seperti sebulan. Sebulan akan menjadi satu Jumaat, yakni seminggu, dan satu Jumaat akan menjadi satu hari. Satu hari akan menjadi satu jam, dan satu jam akan menjadi seperti satu petikan api. Dan betapa perjalanan masa yang ada, Allah Subhanahu wa taala meletakkan keperluan dan keutamaannya, sehingga kan kata ulama ada 4 surah yang membicarakan tentang pengkhususan masa. Ada suratul Fajr, ada surah Ad-Duha, ada surah Al-Lail, dan juga surah Al-Asr. Antara lain disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i rahimallahu ta'ala, sekiranya Al-Quran itu diturunkan dengan satu surah, cukup takat surah yang diturunkan itu. Yang satu itu adalah surat Al-Asr. Cukup kalau kata Quran itu turun satu surah tu yang patut tu adalah surah Al-Asr. Sehingga ulama bincangkan tentang kalimah Al-Asr. Abu Fida bin Ismail Ibnu Kathir dalam tafsir Quran Al-Azim, dia menyatakan Al-Asr dibahagikan kepada beberapa perkara. Yang pertama, Al-Asr itu sendiri bermaksud masa. Dan masa itu adalah satu benda yang sekiranya dikenang dengan cermat oleh manusia akan membuatkan dia merasa amat rugi. Setiap daripada kita, tak kiralah masa apa pun yang kita dah lalu, kita akan rasa amat rugi. Sebab itu Imam Al-Ghazali pernah bertanya kepada anak muridnya, apakah perkara yang paling jauh? Maka dijawab dengan pelbagai jawapan. Dan kata Imam Al-Ghazali, benda yang paling jauh, perkara yang paling jauh adalah masa lalu. Kita boleh mempersiapkan diri kita dengan 1001 kekuatan, dengan 1001 upaya dan juga daya untuk menuju hari esok. Kita nak pergi ke tempat yang paling jauh, kita boleh kumpulkan sebegitu banyak kemampuan, kewangan dan sebagainya. Tetapi kalau bicara berkenaan dengan tempat tujuan itu adalah kemarin, kita gunakanlah segala mana kemampuan yang kita ada, pasti kita tak akan dapat pi, sebab kemarin itu lebih jauh daripada esok. Kemarin itu lebih jauh daripada petang nanti. Kemarin itu lebih jauh daripada bulan depan. Kerana itu surat Al-Asr ni kata Ibnu Kathir, ia adalah satu benda yang membuatkan kita sentiasa merasa rugi, seperti mana yang Allah Ta'ala menyatakan dalam surah Al-Asr, innal insana lafi khusr. Selama mana dia ada nilai kemanusiaan, bila dia bicara berkenaan dengan masa, dia akan jadi orang yang amat merasakan kerugian. Yang kedua, kata Abu Fida bin Ismail Ibnu Kathir, kenapa dinamakan surat Al-Asr? Kerana daripada sekian banyaknya waktu yang disebutkan sebagai waktu yang ada waktu solat, waktu solat asar adalah merupakan antara waktu yang terpendek selain daripada waktu subuh. Tetapi kenapa asar yang diletakkan dalam surah tersebut? Sebab asar ini memberikan maksud waktu asar. Waktu asar ni adalah waktu yang mana kita akan duduk dengan keadaan perlu untuk memikirkan hiruk pikuk dunia. Pukul 4.30 sampailah pukul 7.30, ia adalah waktu yang kita balik kerja, kita ambil anak, kita keluar cari benda, kita pergi beli barang makan. Dan waktu tu adalah waktu yang begitu singkat, dan dia singkat kerana kita banyak aktiviti. Beruntung bagi orang yang kekal beriman kepada Allah, illal ladzina amanu, dan kemudian dia mengamalkan amal soleh wa amilus solihat, dalam keadaan wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Dalam setiap waktu yang kalut macam tu pun dia masih lagi memperingatkan diri dia tentang kebenaran, dan dalam masa yang sama memperingatkan diri dia supaya sabar. Dan kalau dua-dua tu bergerak pada jalur yang sama, maka dia akan tergolong dalam golongan yang terlepas dari kerugian. Yang kita nak yang tu lah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati perjalanan hidup kita yang masa lalu, dan Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan perjalanan masa hadapan kita sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala.